Hai, Assalamualaikum. Pada kali ni, Bliss nak bagi duit raya kepada anda. Berapa yang anda nak, Bliss akan bagi. So, jangan lupa untuk dapatkan promo duit raya Bliss bermula pada 2 Mei sehingga 19 hari bulan Mei. Dan kita akan terus transfer ke dalam akaun bank anda. Dengan hanya spend RM30 minimum, anda berpeluang untuk mendapatkan duit raya daripada Bliss. So, tunggu apa lagi? Grab promo ni sekarang. Bliss kan je.